Contoh konsep muafakat ni adik-beradik. Adik-beradik kalau ikutkan harta tu, abang nak lelaki dapat banyaknya, anak ni anak perempuan dapat banyaknya kalau ikut tu. Tapi dia kata macam ni, tak apalah, kami dah pakat adik-beradik, bagilah sama rata. Yang seorang tu pula, saya sebagai abang sulung tak apalah, saya tak nak tu, bagilah kat adik-adik saya ni semua. Contoh dia sendiri mengalah bagi kat orang lain. Itu konsep muafakat sebenarnya. Makna dia tak ada nak bergaduh, tak ada nak tak ada tu dan punya pahala tu bergaduh dia motor arwah abah tu. Bukan motor apa warna pun, Harley Davidson ni. Macam tu kan. Macam tu. Bila ada bergaduh, motor buruk bergaduh. Macam ni lah, Alung ambil tayar depan, Angah ambil tayar belakang tu. Nombor plate bagi kat Alang. Kan kojo tu. Kan? Tapi tak apalah, kami dah berpakat adik-beradik, motor tu tak apalah, tak payahlah, bagi je nama adik yang bongsu ni, tapi motor tu letak kat rumah kampung ni. Senang bila kita balik kampung nak pergi kedai, senang. Sesama pakai. Enak tu muafakat. Nampak tak? Buang sombong. Jangan ada sombong-sombong. Dalam kawasan kampung, jangan sombong. Kan? Yang kedua, jangan dengki. Jangan dengki. Dengki ni bahasa Melayu, bahasa Arab hasad. Dalam Malaysia ni dua-dua pakai. Hasad, dengki, dua-dua tu. Tu yang parah tu. Dia punya hasad ni memburukkan orang ni. Berkempen ni. Berkempen. Memburukkan saudara sendiri. Ada? Poi tu doreh-doreh pergi, capek-capek pergi. Poi jumpa Pak Long, jumpa Pak Lang, jumpalah sesemua burukkan orang lain. Tu memang ada manusia macam tu ada. Puas hati tu. Dengki lah tu. Ada pun dia tak puas hati dengan orang. Orang yang senyap belum tentu salah tuan. Tu ya. Kan? Ingat tu. YB Fairul apa orang tak balun tu. Dia macam tu kan. Iya, sabar. Baik channel, package. Dia jadi orang berjawatan ni memang ada package termasuklah Samsul Debat ni. Kono tetap kono. Mau tak kono ya kan? Macam tu lah. Jadi buang dongki. Dan yang ketiga, buang perasaan tamak, buang. Jangan tamak-tamak. Tak apalah, kita beratur ni nak ambil makanan ni. Sampai kat kita, ayam tinggal sekotol lagi. Belakang ada 5 orang lagi. Rasa-rasa macam mana tak apalah, ambil lah, saya tak makan lah ayam ni. Itu sikap yang paling baik sekali. Kan? Sikap yang lain yang kurang sikit apa tu? Kau nak kau ayam ni, ayam dengan sekotol lah macam mana? Dia kata, ambil lah dia. Yang paling teruk sekali, dah habis korang tak rasa dan punya. Dia kata, tu paling teruk ni lah. Macam tu lah. Jadi mana kata macam tu lah keadaan dia kan. Bukan senang tuan kan. Mengutamakan kepentingan orang lain lebih daripada diri sendiri. Tu tahap persaudaraan dalam Islam. Tu ada 2. Satu, nama dia ithar. Ithar ni mengutamakan kepentingan orang lain lebih daripada diri sendiri. Itu paling tinggi tu. Dapat tak kita macam tu kan? Contoh orang perempuan saya tanya. Mengutamakan kepentingan orang lain lebih daripada diri sendiri. Macam mana? Sanggup tak kan? Sanggup kan? Sian. Orang sebelah rumah tu tak ada siapa bela dia. Laki dah 3 tahun meninggal. Tak ada siapa nak bela dia. Contoh, saya tanya ni Menang. Tadi ngangguk kan main ni dah ni tanya ni. Sanggup tak kan utamakan orang lain lebih dari diri sendiri? Sanggup tak? Maksud bagilah sumbangan, bagi bantu. Ada orang dia tu angguk dia balik. Tadi dia orang perempuan ni mikir bukan tu dah macam tu. Jadi mak agak bagi bantuan, sumbangan. Jadi utamakan. Jadi lapik bantuan, bagi kat dia dululah, kesian dia. Ada orang tu sanggup tu, tak nak ambil. Ada orang dia memang susah tapi dia tak nak. Jangan tak apa, malu saya bagi kat orang lain. Tak apa, saya cari sendiri. Ada macam tu. Mas nak tengok perangai orang ni masa bila tu? Masa Covid itu. Ramai betul minta bantuan. Ada satu rumah PPRT, saya tak nak sebut kat mana. Ni cerita betul ni. Semua sumbangan ni siapa Sudah masa ada sekali tu, wakil rakyat kawasan tu hantar sumbangan ke rumah dia. Dah macam kedai runcit rumah.
Boreh bersusun elok, topung apa. La ilah lah, parah betul. Dia pergi ambil kat mana tu? Antara selain mendapat sumbangan, dia apa? Disakau yang kat mana tu? Yang tu. Yang orang sedekah yang letak kat masjid untuk orang susah boleh ambil tu kan? Itu dia siapa? Licin. Yang tu. Ada orangnya tu. Pernah berlaku ada satu bank di Malaysia. Bank ni glamour jugalah. Saya tak nak sebut bank mana. Sebab dia tak taja ceramah kita malam ni. Bank ni, dia bagi zakat sendiri. Dia bagi zakat sendiri kat orang. Dia carilah, dia dengar orang ni susah, dia pun bagi. Orang ni bagilah laporan. Sampai dekat kawasan tu, Tompek tu, contoh macam kawasan taman ni lah, bagi kan. Seorang lelaki ni kabarkan, isteri dia meninggal dunia. Isteri ni pula cakap, suami sakit tonat. Laki bini dapat sumbangan majlis yang sama. Seorang dapat 3,000 duit zakat tu. Bayangkan tu. Tergamak tu. Tu cakap tu tadi. Sampai satu tahap orang ni tak ada kira dah. Nampak tak? Jadi tu sebab kena jaga. Yang saya kata tadi, yang pertama, mengutamakan kepentingan orang lain lebih daripada diri sendiri. Orang datang rumah kita, tolonglah bang. Kenapa? Rumah saya nak bersalin. Habis tu, itulah tak ada kereta boleh, tak nak pinjam kereta. Rumah yang macam Yuska. Ada 8 biji kereta kat rumah. Daripada kereta yang paling canggih tu, Camry warna hitam. Depan tu ada logo Exco Kerajaan Negeri. Tak ada, bukan. Aduh, sama pula Johnny Hater hari ni kan. Tak ada. Kereta tu kereta baru. Kereta import lah. Berkilat, plastik pun tak buka lagi. Tapi ada kereta yang nombor 1 tu, kereta nombor 8 tu Proton Saga yang Dr. Mahathir rasmi ke Jambatan Pulau Pinang makin. Apa punya lama rasa-rasa lah antara nombor 1 sampai nombor 8. Kereta yang mana kat kita bagi pinjam? Semua jawab nombor 8. Tak ada nombor 1 tu kan? Nombor 8. Dah lah nombor 8 tu banyak petang larang Kereta ni dia dah petang larang apa halat tu bang? Dia gear tu kau goyang sikit. Ya gam, tu gear 1 tu. Mak parah kan tu kan. Lepas tu ada satu lagi. Tu mustahak kat tu apa benda Dia break biasa tak makan tapi kau doa lah insya-Allah langsung tak jadi pinjam break tak makan bagi kat orang apa benda kan. Macam tu lah. Yang sebenar eloklah bagi kereta nombor 1 tadi. Sebab kereta tu baru, copek dia sampai hospital 1. Plastik tak buka lagi, kau tumpah darah kat plastik. Macam tu lah fikir. Macam tu lah, nampak tak? Iyo. Tapi tak. Susah kan? Susah. Contohlah kita ada ni. Kita baru dapat gaji RM1,200. Contoh. Tolonglah bang, anak saya kena bayar yuran bang. Kalau tak hari ni memang dia tak boleh masuk kat universiti tu. Tolonglah bang, RM1,000 nak pakai. Kita pun dapat anak paket RM1,200. Bagi RM1,000 tinggal RM200. Bagi tak RM1,000 tu? Bagi tak? Memang tak lah. Silap-silap RM200 tu bagi silap langsung, minta maaf lah. Tak ada. Itu yang jadi susah. Kita menipu pula. Cakap ya, saya memang ada RM1,200 tapi ni saya gaji saya pun ngam-ngam Cakap ya tuan-tuan, jangan tipu orang. Itu sebab Allah tarik nikmat kita. Tertipu lah. Dan pun tak ada. Kau ada ke cakap tak ada? Allah bagi. Dengan ini diumumkan insentif kewangan RM2,000. Contoh kan. Wah, untunglah kau dapat bonus, orang cakap. Dia jawab apa? Mana ada? Malaikat pun catat. Dah ada, kau tak ada. Tu ramai macam tu. Wah, dapat bonus lah kau. Yang sekor ni pula. Adalah sikit. Elok banyak sikit kau bang. Nampak tak? Macam tu. Cakaplah Alhamdulillah. Macam tu. Jawab. Nampak tak? Jadi tak dapat kita tu. Susah. RM1,200. Orang nak pinjam RM1,000. Nak pakai RM1,000. Kita pun nak pakai. Memang susah. Bukan cakap tuan-tuan. Termasuk yang bercakap ni. Ni kita ngaku tu orang. Tapi itu standard yang pertama. Tapi ada standard yang kedua yang ringan daripada yang pertama, iaitu salamatus sadri, berlapang dada. Standard pertama tadi ithar, mengutamakan kepentingan orang lain lebih daripada diri sendiri. Standard yang kedua tadi
Salamatu sadri, berlapang dada. Masalah berlapang dada tu pun susah. Kadang-kadang sampai satu tahap masyarakat kita ni, kecuali di Taman Kelemak Jaya, Taman Seri Kelemak, kecuali Kelemak lah kan? Kelemak kan. Saya dah buat Kelemak, terbayang Sampodeh kak tu, tahu ada tak Sampodeh malam ni? Tak tahu. Salamat itulah. Makanan dah ready dah ya. Bak kata orang, makanan kalau dah ready makruh ceramah lama-lama. Satu kan. Tak ada. Tu saya kata tadi. Makna kata dalam hal ni mengutamakan. Saya cakap apa tadi ya? Pasal apa tadi? Cerita apa tadi? Bukan Sampodeh sebelum tu. Sebelum Sampodeh tu cerita apa? Lauk Sampodeh. Ayo. Point tadi tu. Pasal apa tadi? Ada lain. Seri Kelemak tahu tadi. Tahu Kelemak pasal apa tadi ya? Apa poinnya tadi tu? Tahu. Tengah cerita pasal apa tadi tu? Tak apalah. Bila kita mengutamakan kepentingan lebih seperti sini, berlapang dada. Berlapang dada ni kadang-kadang kita sesama kita ni, okey, pergi kat kedai makan. Hari ni aku belanja. Okey. Hari ni, malam ni aku open table. Malam ni kita minum sama-sama. Malam ni kita makan. Dengan kawan-kawan cukup senang. Tapi kadang-kadang dia susah berlapang dada dengan adik-beradik sendiri, dengan saudara mara. Berapa ramai orang tu? Orang lain bukan main kau belanja makan. Dapat gaji, jom makan. Adik-beradik sendiri kau tak pernah belanja. Bapak kodokut Kodokut campur kodomut. Ada tu. Iya. Dia punya baik kat luar orang sampai dia ni baguslah ni. Mak saudara, ada seorang susah tu. RM1 pun tak nak tolong. Ada. Benda tu tak berlaku kat sini lah, tempat lain. Ada. Bukan main lagi belagak tuang bagi. Semua tolong, semua belanja makan, tapi saudara mara pun tak tolong. Sedangkan dalam bab silaturahim ni kan, bab-bab sedekah, utamakan kata Nabi, utamakan yang ada pertalian darah dengan kita dulu. Ya. Tu sebab tuan-tuan jangan tuan-tuan besok terkejut. Tuan-tuan janganlah menyebar-nyebarkan fitnah pula. Nampak ada orang tu dia ada duit pun, tengoklah saudara mara dia tolong. Memang kena tolong saudara mara dulu. Macam tu lah. Cuma taklah sampai ke tahap salah guna, taklah. Maksudnya kalau dia ada pendapatan dia boleh tolong saudara mara dulu. Macam tu lah. Ya. Faham? Jadi makna kata salamatus sadri, berlapang dada. Tu yang bergaduh malam meninggal ayah tu, malam tu bertumbuk adik-beradik sebab dia harta pusaka. Itu yang penting tadi, takharruj tadi, muafakat tadi, cuba melepaskan hak dia supaya dia dapat berdamai. Itu sebabnya. Jadi yang paling penting, contoh dalam bermasyarakat, yang pertama, sifat yang paling rendah, mencegah diri kita supaya tidak menyakiti. Jangan kita menyakiti orang lain. Itu paling rendah tu. Ingatkan diri kita, janganlah aku sakitkan nanti orang. Saya dulu masa jadi pengarah undang, tuan-tuan, dapat aduan polik-polik pasal orang. Jiran saya membela ayam serama sehingga menimbulkan kacau ganggu. Sila ambil tindakan. Saya pun suruhlah budak penguasa saya, kau pergi tengok apa hal ni. Pergilah tengok berapa ekor ayam serama dia bola tu. Sekor. Ayam serama kan bangang macam tu duduk kan. Yang komplain tu pula jarak yang rumah yang komplain selang 10 buah rumah. Apa masalah tu? Tu cakap dengan saya. Iya. Ada orang macam tu. Hei, parah tuan. Macam-macam. Ada satu hamba Allah ni pula. Dia pindah sekarang ni. Kalau perasan tak rumah yang dah ada berpalang sekarang ni. Oh, ada guard pengawal keselamatan, sistem berpalang kan. Kena touch, tu masuk. Yang visitor kena turun dulu bagi IC lah apa semua kan.
Dia tak ada masalah kalau masa Bali memang dah buat macam tu. Yang banyak masalah, rumah tu marin tak ada pun palang-palang ni. Tapi bila dia dah bincang sama dia, muafakat, kita buatlah palang nak ngelakkan kecurian. Setiap rumah kena bayar RM50 sebulan. Adalah satu rumah, satu kawasan perumahan baru, dia buat macam tu. Kemudian baru buat. Masa tu baru 200. Daripada 400 unit rumah, dah ada 200 orang duduk. Dia pun pakat setuju buatlah palang. Datanglah seorang yang lahir salah hari bulan, pindah ke situ. Dia masuk-masuk, dia kata, saya tak setuju ni palang ni, tolong buka. Bayangkan, dia tak nak. Sedangkan yang awal ni dah bincang ni setuju buat palang, keselamatan, bayar RM50 sebulan. Dia tak nak bayar dan dia tak nak, sebab tu menyekat hak kebebasan asasi dia sebagai seorang manusia di Malaysia ni. Dia kata itu. Dia buatlah surat komplain salinan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Dalam Negeri, semua dia hantar. Hana, masalah tiga-tiga nama yang atas dia letak tu semua tak kena dia. Dia yang kena orang tu lebih kan. Akhirnya Persatuan Penduduk bermuafakat bincang, macam ni lah, kita bersetuju, tak apalah, dia tak payah bayar bulan-bulan, dan bagi kad access card tu yang touch tu secara percuma, ambil lah. Bagus tak bagus? Bagus dah. Tapi dia kata apa? Tak, buka palang tu. Macam tu lah orang lahir salah hari bulan. Jadi ada orang macam tu kan? Tak tahu, polik-polik dia orang ni kan. Jadi tu yang pertama, elakkan diri kita daripada menyakiti orang lain. Elakkan diri kita. Yang kedua, bersabar jika disakiti. Itu lebih tinggi daripada yang pertama tadi. Yang pertama, jangan sakitkan orang. Yang kedua, kalau orang sakitkan hati kita, kita sabar. Itu tinggi daripada nombor satu tadi. Nampak? Itu sebab kita dengar Nabi kata, sesungguhnya dia tidak beriman, dia tidak beriman, dia tidak beriman. 3 kali Nabi ulang. Sahabat tanya, siapa dia yang macam tu Rasulullah? Tak beriman kau cakap 3 kali tu. Orang yang menyebabkan tetangganya tidak merasa aman dengan kejahatan dia. Jadi jangan perasanlah kita paling beriman dekat si kelamak ni. Nak confirm, kau rasa aku ni beriman tak? Kau tunggu dulu, buat kajian dulu. So seorang-seorang panggil budak UiTM tu datang, poi lah kat rumah jiran tu. Dia ni macam mana? Okey tak okey? Nama dirahsiakan. Tak okey tu. Dia ni kodokut tu. Dia ni kalau datang surau, membungkus lauk main oreh lagi tu. Ceramah belum habis, licin kau jual tu. Kan? Kau nak suruh kan betul-betul kat dapur tu. Macam tu. Dia datang dalam plastik dah ada kopai dah. Dah ada plastik dah. Macam tu lah. Jadi, kita ni jangan perasan nak tahu beriman tak beriman orang tu, tanya jiran dia. Nabi tu. Nampak? Maknanya, standard tadi Nabi kata, dek, dah diam. Orang cakap ni, diam. Ya, jadi, yang pertama tadi saya kata apa? Yang pertama tadi bab jiran ni tadi, kita ni jangan menyakitkan orang, kalau tidak kita dikata tak beriman. Tapi yang kedua, kata Imam Al-Ghazali pula, salah satu daripada adab berjiran adalah bersabar dengan kerenah jiran. Nampak tak? Sebab apa? Kadang-kadang ada jiran kita yang pindah kemari, dia tak campur orang. Rupa-rupa ada sebab. Dia mungkin ada penyakit anxiety, kita tak tahu. Mungkin daripada kecil marin mak ayah memang tak campur orang, duduk kat hutan ni, kawan ni baruk tenggiling kawan ni. Taklah, maksud saya mungkin ada yang kerja macam tu, kerja tengah laut, pergi luar negara, lepas tu balik sini, dia tak pandai. Faham tak? Jadi orang macam ni kita kena tarik dia join dengan masyarakat. Nampak? Yang kedua, bersabar dengan karenah dia. Jangan kita tinggalkan dia. Nak belajar ni, tengok Tok Adi tanah kubur. Allahu Akbar. Kan macam tu dia pergi. Masya Allah. Dia baik dengan semua. Kan. Dan yang penting kita kena tahu, rapatkan, jangan biarkan dia tarik dia masuk dalam masyarakat. Sikap dengan biar dia padan dia, kau sumbang, biar mati lagi baik dia. Jangan macam tu.
Tapi kita cuba tarik dia dalam masyarakat. Kadang dia nak tapi dia tak tahu macam mana. Orang datang surau malam ni, datang madrasah Haji Hussein ni. Saya memang tak heran lah, sebab saya dipahamkan memang tiap-tiap malam ramai macam ni. Kalau golak tu tak ada lah tu dah. Saya saja cuba tadi tu kan. Jadi kalau orang tu datang tiba-tiba malam ni, jangan kita sound pula. Kau apa hal datang malam ni? Oh, montang-montang Samsul debat kau datang kan, tak adalah, dan singgah semayang ni langsung balik dah. Contoh, jangan lupa ni rumah Allah, bukan rumah kita. Disebabkan program ni dia datang malam ni, mana tahu seronok dia datang. Kita pujuk dia lagi. Kita cakap, seronok tengok kau datang. Allah, bersari ke saya. Besok jangan tak datang ya. Macam tu cakap. InsyaAllah. Macam tu lah. Nampak tak? Tarik dia.